Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi'a syani wa daraji. Kita sudah tuan-tuan sekalian. Tadi kita dengar syair yang dibaca, kita semua dalam akhir zaman sekarang ni ya. Zaman fitnah tau. Nabi mengatakan kita dalam gelap yang semakin gelap macam gelapnya malam. Makin gelapnya malam. Jangan rasa kita sekarang dalam okey punya keadaan. Dalam fitnah, dalam ujian. Kita hidup dalam zaman yang Nabi ini semua kalau kita cakap tuan-tuan ya, bukan untuk kita tuding orang lain ya. Bahkan kita nombor satu yang tercermin diri kita. Jangan yang Nabi cakap tu kita sudahlah. Ha? Nabi mengatakan ini akhir zaman orang awamnya jahil, orang alimnya fasik. Kita termasuk yang mana? Kita jahil dan kita masih buat dosa. Mana tak fasiknya? Kalau masih nonton TV hari-hari, tengok gambar perempuan berlakon, aurat perempuan hari-hari tengok. Fasik tu apa? Buat dosa besar ataupun mengkalkan dosa kecil. Kalau hari-hari, Pak Imam tak Pak Imam, Ustaz tak Ustaz, Allah, orang bergelar tak orang bergelar dalam agama sekalipun, tapi hari-hari masih nonton TV, masih dengar radio, alat-alat muzik, suara bidu wanita, semua tu kau faham-fahamlah diri kau, tak payah kita nak cap siapa-siapa fasik semua begitu ya. Nauzubillah, begitu. Habis kita nak macam mana nak ikut siapa? Dan pada zaman inilah yang Nabi kita mengatakan ya, hati-hati pada zaman ini tuan-tuan sekalian. Hati-hati siapa kita nak ikut, hati-hati siapa kita nak tolak. Hati-hati, jangan selagi selagan manusia kita ikut, takut kita terbawa lari pada landasan. Jangan selagi manusia pula ni kita tak berkenan saja kita tolak. Sekali rupanya dia dah daripada tim pasukan penyelamat. Allah, yang kita tolak adalah pasukan penyelamat. Air bah dah naik, tim penyelamat datang kau tolak pulanya. Karamlah nampaknya. Karamlah nampaknya. Hati-hati. Dan pada zaman ini jugalah yang Nabi mengatakan ya, Nabi menyebutkan akhir zaman tak selamat kecuali orang 3 perkara. Yang salah satunya yang Nabi sebutkan ialah apa? Dia tahu hukum Allah, dia amalkan, tapi dia tak seru kepada orang, dia hanya observe dari belakang tabir saja. Nabi bilang dia selamat dengan ketersembunyiannya. Dalam hadis lain Nabi sebut, kalau zaman kau tengok orang dah mengikut hawa nafsunya, kemudian betul orang bilang salah orang betul, maknanya dalam sudut syariat, dalam sudut hukum, dari sudut takwa kepada Allah Ta'ala. Jangankan kata tasawufnya, bahkan fiqahnya pun ikut suka-suka sendiri. Ikut suka sendiri. Ketika itu, ulama-ulama excusable. Tak payah dakwah secara terbuka. Sembunyi. Lebih baik. Tapi Imam Haddad bilang, kalau ketika itu orang sanggup tampil dakwah, sampai dia sanggup mengalami susah payah, itu namanya jihad. Itu namanya jihad. Tetapi kalau dia takut sampai bahaya, sampai terhalang, sembunyi pun tidak apa. Maka sekarang orang-orang saleh yang hakiki, mereka semua zahir sangat pun tidak, sembunyi sangat pun tidak, tetapi akan sedang menjurus kepada lebih daripada memasturkan diri mereka. Jadi kalau kita dah hidup dalam zaman fitnah, dalam zaman fitnahnya banyak, salah orang bilang betul, betul orang bilang salah, orang-orang alim yang hakiki pulanya sembunyikan diri mereka. Ada orang tanya sama saya, adakah itu kiranya dia kiranya elak daripada tanggungjawab? Bukan. Kalau elak daripada tanggungjawab tu, dia tengok masyarakat dalam huru-hara, dalam kemaksiatan, dia pergi Hawaii, pakai topi, minum air nanas. Itu namanya dia tolak tanggungjawab, dia pun relax dekat sana. Tapi orang ulama-ulama gini, dia main peranan di balik tabir. Dan dia punya peranan lebih besar daripada yang turun padang. Yang turun padang kadang-kadang sama-sama kelecek bola. Tetapi yang perhatikan ini, dia tengok, dia lapor everything pada Allah Ta'ala. Suka dia lapor pada Allah Ta'ala, tak suka dia lapor pada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala maha mengetahui. Tetapi Allah Ta'ala suka mendengar warga sama-sama warga bumi ini memberi feedback kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan cakapannya itu sangat-sangat dilaku dan dilayan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala orang-orang begini. Jadi orang-orang saleh pada zaman-zaman akhir ni, mereka banyak memasturkan diri mereka. Hati-hati tuan-tuan sekalian. Hati-hati. Jangan selagi-selagan manusia kita terima. Jangan segala manusia pulaknya kita tolak. Takut yang kita tolak itu adalah pasukan penyelamat. Dan tak boleh tahu selamat tak selamat kecuali hatinya hidup. Tetapi kalau dia sudah teranyut sama-sama membang-ambing, susah. Jadi apa macam pulaknya kita bilang sekarang zaman fitnah, zaman ujian begitu dan begini. Habis kita pula bermaulid dengan pukul gendang, pukul apa semua. Bikin something lah. Kempen sana sini, tuan-tuan, ibadat begitu. Lah. Sebab yang boleh membuat kita kenal betul ataupun salah, baik ataupun buruk, ialah hati yang lunak.
hati yang lunak, hati yang tidak ada sifat benci, hati yang ada sifat kasih sayang. Dan kasih sayang itu pula itu ditambatkan dengan Rasulullah, ditambatkan dengan ukhuwah. Dan yang dibacakan itu dengan selawat atas Nabi SAW. Dengan ini tadi kita zikir, kita baca ini semua tu, kita sangka kita macam hibur-hibur, tetapi itu adalah zikir yang sangat efektif untuk melunakkan hati kita. Dengan hati yang, sebab itu ada orang komen, apalah ni orang tengah zaman dan akhir begini, ujian-ujian semua, habib-habib dengan gak main-main hiburan aja. Kau ingatkan ini hiburan? Ini adalah pelunak hati, ini adalah penyuluh hati, adalah pengikat hati. Inilah pengikat hati. Sebab apa? Yang kau sebut itu adalah pengulu segala orang-orang baik. Baginda sallallahu alaihi wasallam. Yang kau ada bersama dengannya adalah tim orang-orang yang cinta Rasulullah, tim orang-orang yang baik. Jadi kita harap dengan adakan majlis-majlis begini, kita baca selawat Nabi, kita baca maulid, kita dengar ceramah, saling pesan-pesan antara satu sama lain, hati kita tersuluh. Hati kita tersuluh. Kalau kita dari dalam bingung pun, kita akan dapat panduan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Besar sekali manfaatnya majlis-majlis begini. Bukan setakat hiburan, bukan setakat kerahian, bukan setakat sambutan, tetapi sebetulnya adalah training. Training, ya. Training, di samping training ialah apa pulanya? Pendaftaran. Pendaftaran masuk dalam grup orang-orang yang nak saleh. Kan bukan Allah Taala sebut, wala tuti' man aghfalna qalbahu an dzikrina wattaba hawa wa kana amruhu furuta. Jangan kau taat, iaitu jangan kau campur gaul dengan orang yang kami lalaikan hatinya. Lalaikan hatinya. Orang ini ciri orang yang Allah lalaikan hatinya, dua cirinya. Senantiasa ikut hawa nafsu dan pekerjaannya semua sia-sia belaka. Jadi orang yang ini jangan kau ikut. Jadi orang yang kalau amalannya tak sia-sia, kau boleh ikut. Amalannya sia-sia tak? Tak sia-sia. Dan lalai daripada ingat Allah Ta'ala tak? Tidak lalai daripada ingat Allah Ta'ala. Grup ini kau kena join. Grup ini adalah grup yang opposite daripada wala tuti' man aghfalna qalbahu an dzikrina wattaba'a hawa wa kana amruhu furuta. Grup-grup yang ingat kepada Allah, grup yang zikir kepada Allah Ta'ala, grup yang menuntut ilmu, grup yang selalu makmurkan rumah Allah, grup yang taat dengan cakap alim ulama. Itu grup yang tak termasuk dalam grup yang man aghfalna qalbahu an dzikrina. Grup yang kami lalaikan dari hatinya daripada ingatkan akan kami. Jadi dengan hadir di majlis-majlis ini, tuan-tuan sekalian, bukan setakat celebration, bukan hanya setakat apa kiranya rutin tahunan. Dah bikin maulid, dah bikin lepaskan batuk di tangga. Bukan, kerana hati kita cinta kepada Nabi, kerana besar pengertiannya. Duduk sama orang-orang cinta kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, duduk sama orang-orang yang tidak lalai, dan tidak sia-sia amalannya. Begitulah keberkahan kita hadir majlis-majlis maulid Nabi ini. Mudah-mudahanlah Allah Ta'ala rahmati kita, ampunkan dosa kita. Mudah-mudahan Allah Ta'ala tetapkan iman kita. Mudah-mudahan kita dimatikan dalam husnul khatimah. Mudah-mudahan kita ditetapkan iman oleh Allah Ta'ala, dipandu oleh Allah Ta'ala dalam keselamatan senantiasa, dipalingkan daripada kesesatan, dijauhkan daripada kekeliruan. Semoga Allah Ta'ala suluh hati kita, semoga Allah Ta'ala bimbing kita, semoga Allah Ta'ala berikan kita keinsafan, menyedari kesilapan kita, menyedari kelemahan kita, menyedari kejahatan kita, menyedari bahawasanya kita ini belum dalam aman lagi. Kita masih sangat takut. Nombor satu ialah musuh kita. Kalau kita dah rasa nombor satu musuh kita ialah apa? Nafsu kita, yang selalu membuat kita bikin maksiat, tapi kita disuruhnya kita sangka bahawa kita yang baik. Allah berlindung sama Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah rahmati kita, insya-Allah. Kita baca doa.